Pak Sumit kata, kalau nak jadi isteri soleha, kahwin dengan samseng-samseng tu, kahwin dengan orang-orang yang suka lepak tepi jalan tu, bukan kahwin dengan suami yang suka ratik, berzikir-berzikir, ahli masjid tu. Mula-mula, saya baca mula-mula saya terkejut juga. Sebab pesan Pak Sumit ni, dia mulakan dengan dia kata, kalau nak jadi betul-betul wanita soleha, bukan kahwin dengan suami yang kaki masjid, kaki zikir, yang kuat ratik, yang kuat berzikir. Kahwin dengan samseng tu, kahwin dengan yang suka-suka lepak tu, maksudnya kahwin dengan orang lelaki yang tidak beragama. Lepas tu Pak Sumit pun sambung lagi. Pak Sumit sebut macam ni, ni yang saya baca pagi tadi. Pak Sumit sebut, dia kata, ini tidak, kena jentik sikit, kena jentik sikit dah tak boleh tahan. Macam mana ya? Kena jentik sikit dah tak sabar, kena jentik sikit dah tak boleh, tak boleh nak terima. Manja sangat. Pak Sumit kata macam tu, manja sangat, manja sangat. Dan adalah sikit-sikit lagi nasihat Pak Sumit, tapi apa yang saya faham kan, apa yang Pak Sumit cuba sampaikan, Masya Allah, kalau betul kita nak jadi wanita soleh, kita tak boleh manja. Suami tak agai, terus manja, mulut terus ungkit. Suami marah sikit, manja sangat, mulut tu tak boleh nak tahan, terus sebut Pak Sumit ni. Soalannya Pak Sumit nak sampaikan, subhanallah, kalau betul nak jadi wanita solehah, kita pasti akan diuji Allah. Jika kita betul nak, soalannya gini, orang kata kalau berjuang tapi tak ada ujian, itu bukan berjuang. Kalau buat kerja dakwah tak kena maki, belum buat kerja dakwah. Kalau kita ni katanya menyebarkan agama Allah tapi tidak difitnah, maka belum sebarkan agama Allah. Soalannya begitu, sebab itulah laluan dan jalannya. Tapi kita pula katanya ada isteri solehah, kalau tak diuji, kita belum meniti jalan isteri solehah.